Okay, hi semua. Okay, kali ni kita dekat Whatever TV. Kita akan unboxing speaker Marshall Kilburn II. Okay, ni dia kata kat sini 20 jam lebih. Lepas tu dia ada multi directional, dia ada depan dan belakang speaker dia. Lepas tu dia Bluetooth 5.0. Durable design, dan dia ada IPX water resistant, dan dia ada multi host functionality, so boleh connect lebih dua phone dekat speaker ni. Okay, kita start eh. Okay. Buka manual. Safety buang lah. Dia ada plug power dia. Okay, dah habis lah. Itu je. So basically ni dua. Cantik tu. Mesin dia kulit. Okay, kat belakang ni ada tempat charging dia. Lepas tu dah. Okay, kat atas ni ada control. Dia boleh tengok ni volume dia. Wow. Boleh control bass, control treble. Okay, boleh tengok battery level juga dekat sini. Okay, kita try connect tengok. Kuat kan. Dah punya bass dia padu eh. So boleh just treble dia kat sini. Korang boleh just level bass yang korang suka. Tak nak bass, nak treble. Oh, clear bah suara. She's bringing me down. I can't breathe and I don't wanna die. Fuh, bunyi dia mantap bai. Untuk benda yang sekecil macam ni. Kat sini kita ada speaker Harman. Ni Harman Kardon. Harman Kardon. Harman Kardon. Harman Kardon Onyx 3. Tak ingat nama dia. Ya, balik semula lah. Okay, kat sini kita ada Harman Kardon Aura 3 dengan Marshall. So kat sini kalau korang tengok kan, kat sini dia punya vibe lain tau. Kat sini nampak macam klasik. Klasik gila, macam M gitar kan. Kalau kat sini dia nampak macam decoration rumah. Clear apa semua. So kalau kat sini kita, kalau kita kat sini nak buat apa, perbandingan sikit lah antara bunyi Harman Kardon ni dengan Marshall. So basically korang boleh dengar balik audio Marshall dekat tepi ni. Okay, ni audio daripada Harman Kardon. So apa kata korang? Kalau tanya opinion saya, Marshall ni dia punya bunyi lagi clean. Sebab apa? Sebab kita boleh adjust dia punya bass treble dekat sini.
So kita boleh ikut selera masing-masing lah, nak bass banyak ke, treble banyak ke. So kita boleh customize kat sini. Kalau macam Onyx ni pula, dia tak ada tau button-button kat sini. Yang ada, ada yang ada just button volume up, volume down. Itulah. Then touch kat sini. So basically sound Onyx ni pula, dia macam bila terlalu kuat kan, kau buka volume paling tinggi, dia ada macam pecah sikit lah. Lepas tu dia punya bergegar meja semua. So far tu je lah review daripada Whatever TV. Okay, jangan lupa subscribe, like, comment dan share. Okay, itu saja. Bye. Kau pandai-pandai lah, man.